Dalam Buzz Pop hari ini, kita bakal membedah dan membincangkan 5 trailer menarik daripada Netflix TUDUM 2023. Untuk mereka yang tak tahu, Netflix TUDUM adalah merupakan setiap punya annual convention, lebih kurang macam San Diego Comic Con, dan di situlah dia orang reveal dia punya latest TV show, latest series yang akan keluar untuk tahun 2023 dan 2024. Jadi para panelis kita malam ini terdiri daripada saya, Nadzru Iskandar daripada Buzz Pop TV. Seterusnya Kaki review kita, Hadi Abdul Hamid daripada Facebook page Hadi Abdul Hamid. What's up bro? Hi, what's up guys? Okay, aku tengok kita punya tajuk bincang malam ni nampak macam banyak kita nak bedah future masterpiece. So hopefully kita macam orang kata apa, kalau lepas ni semua benda-benda tu jadi masterpiece, so kita dah borak pasal benda tu sewaktu dia belum ditayangkan lagi waktu sekarang ni. Nice. Dan seterusnya adalah Kaki Kaiju kita, Munif Malek. What's up bro, how you doing man? What's up? I'm doing great. I cannot wait sebab there's some really interesting punya, intriguing punya showing and also Rebel Moon. Harap-harap bila dah finally keluarnya Rebel Moon, we can cakap pasal Snyder no longer in the Snyderverse punya konteks, tapi in his new outing ni, Rebel Moon kan. So among the many things to be excited for tonight lah. Dan untuk korang yang sedia menonton, kita dah lama gila tak live sampai abang pun tak pernah nak cakap dah on live stream. Sebab utama adalah kerana kita terlalu banyak press screening dan gala premieres oleh studio-studio bulan summer ni, bulan Julai ni. So banyak sangat malam Isnin, malam Selasa, malam Rabu, hari Sabtu. Kadang-kadang kita tengok sampai 3 hingga 4 filem seminggu. So I think gradually as we enter into bulan Ogos, bulan September, kita akan slow down. Tapi Jun, Julai ni kita akan busy. So terima kasih kerana sedia menonton. Dengan itu, jom kita tonton trailer menarik kita yang pertama. Alright, so trailer menarik kita yang pertama adalah tentang Rebel Moon. Jom kita tonton trailer dulu, lepas aku bincang sikit tentang. So anytime you ready, Hadi? Oh sorry, sekejap, aku lupa download. Itulah lama tak ni kan. Lama sangat. Berkarat. Aku terlupa aku kena up trailer. Okay. Kalau tak sebelum aku dah ready lah. Dah letak dah, tinggal nak tekan ni je, share je. Baru 3 minggu tu. Dah karat lah. Okay, nampak? Nampak. Okay, let's go. Alright, ready. 1, 2. Aku full kan? Okay, 1, 2, 3. Mama half naked tu. It's like wow. What's that all about? Aku jadi curious macam kau tak kena tembak dengan laser ke? Kau tak takut kena tembak? I think that was it. Oh, okay. Alright, jadi sinopsis dia untuk Rebel Moon, filem terbaru oleh Zack Snyder. When a peaceful colony on the edge of the galaxy finds itself threatened by the armies of the tyrannical region Balisarius, lakonan Ed Skrein, they dispatch a young woman with a mysterious past named Cora, lakonan Sofia Boutella, to seek out warriors from neighboring planets to help them take a stand. Jadi filem Rebel Moon bakal ke Netflix pada 22 Disember 2023 dan part 2 akan menyusul soon after. Jadi untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang franchise filem terbaru daripada visionary director Zack Snyder, Rebel Moon ini diinspirasikan oleh filem-filem klasik seperti George Lucas's Star Wars daripada tahun 1977 dan juga Akira Kurosawa's Seven Samurai dari tahun 1954. That's some deep cut in terms of pop culture. So silakan. First of all, aku kena cakap yang aku memang excited pasal series Rebel Moon ni sebab bagi aku lah, ni harapan aku. Zack Snyder goes back to his root tau. Macam his more successful films macam Watchmen dengan 300 lah yang mendapat pujian kan, is because benda tu is a visual fest tau. Not only a visual fest, tapi writing wise kau tak payah pening kepala sangat.
300 tu kau just cerita balik apa yang jadi dalam sejarah. Yang Watchmen tu kau just simplify and cerita balik apa yang dah jadi dalam komik. Kau just fokus tu untuk buat dia lawan-lawan tu nampak best and visual tu nampak cantik. And kalau Snyder he just sticks to that, dia boleh buat very macam entertaining punya movie kan. So bagi aku for the masa DCU tu he had to handle the connectivity of just so many movies that was not playing to his strength lah bagi aku. So yes, hopefully dia boleh redeem himself somewhat to Rebel Moon because macam kata lah, kalau Star Wars tu tak ada cerita lah, it's a space soap opera, kita boleh nampak lah influence dia dekat mana. Tapi it's more interesting pasal dia cakap pasal Seven Samurai tu. Kalau korang tak pernah tengok lagi Seven Samurai, what are you doing? Please see the movie. Okay. So Seven Samurai ni, pada yang tahu, dia plot dia sebenarnya sangat simple. Dia only bunch of farmers. Lepas tu ada geng-geng penyangak ni asyik duk raid dia punya kampung. Lepas tu nak curi hasil tuaian dia orang tu semua. So mereka had enough. And mereka kata kalau nak upah samurai macam mahal lah tu, or tak feasible lah kan. So apa kata dia cari orang yang lapar, kelaparan tapi terror lawan juga. So these are Ronin. So Ronin ex-samurai, masterless samurai. So dia pun tak ada duit, tak ada job, kelaparan tapi terror lawan. So sebab tu dia recruit these 7 samurai untuk berjuang untuk defend the village dari the invaders lah. Tu is just balls out punya samurai swords hack and slash action now. So kita ni simple lah, tapi dekat arti 100%, one of the best movies of all time, jadi inspiration to so many pop culture movies and tropes. So tak tahu, bagi aku Snyder, if you think simple, don't overcomplicate it. Rebel Moon ni pun following that template boleh jadi sangat-sangat best sebenarnya. It's as if the strong themes daripada Seven Samurai tu cuma modernize with not only modern filmmaking technology, tapi kan Zack Snyder punya visuals and action coordination which is top notch. So yeah, I am very very hopeful for this series, and macam aku cakap tadi lah, hopefully once Snyder, and I want him to succeed or perform, memang meletup benda ni, so kita boleh move on to cakap pasal Snyder in a better light, or tinggalkanlah that the whole DCU in the past tense, and looking forward to future stuff pula, more hopeful stuff yang Snyder akan produce tau. Yeah, akhir sari kata tu lah, just stick to that Seven Samurai punya plot with modern techniques and Snyder punya flair. There's no reason why benda ni could be, at least this generation punya 300 or 7 samurai pun kan. So itulah, can't wait for that. Nice. Alright, soalan kedua adalah untuk Hadi. Apakah pendapat anda tentang pemilihan pelakon-pelakon aksi masa kini seperti Sofia Boutella daripada The Mummy, Ed Skrein daripada Deadpool, Jimon Hansau daripada Aquaman, dan juga Charlie Hunnam dari Sons of Anarchy. So they are gonna hidupkan Rebel Moon ni. Do you think it was a good choice? Silakan. Ya, sebenarnya kalau tengok pelakon dia is a mixture of good casting and aku tak tahu dah nak kata bad casting ke apa ke, sebab aku tak tahu pun lagi dia punya cerita macam mana. Tapi macam personal choice lah, kalau nak kata pada aku, macam aku lebih tertarik nak tengok Charlie Hunnam and Sofia Boutella dekat dalam filem ni. And of course the Korean chick tu, tak ingat nama dia apa. Dia macam ada juga berlakon dalam filem-filem action sebelum ni. And then Djimon Hounsou bukanlah aku tak excited. Dia macam pelakon yang berkaliber juga, tapi sebab Djimon Hounsou ni dia selalu bawa watak yang macam tu lah. Watak dia macam watak wallflower. Kau tahu tak wallflower apa? Dia just ada dekat background dia. So kalau macam ada filem dia yang macam dia bawa watak yang boleh mengkedepankan dia punya karakter, dia punya lakonan, aku lagi suka benda tu. But for now, walaupun tak keluar lagi filem dia, so far nampak macam Djimon Hounsou ni still watak dia macam sama macam yang sebelum-sebelum ni dia pernah bawa. So
obviously salah satu benda lah Zack Snyder, walaupun macam kadang-kadang ada beberapa benda yang dia buat aku tak apa suka, tapi dia satu perkara yang macam dia paling titik beratkan is the casting choice lah. The casting choice, walau kita tengok dia dalam DCU, dalam 300, dalam Watchmen, dia selalu macam nak ketengahkan pelakon-pelakon yang macam perfect human being tau. Really good looking. Betul-betul kalau lelaki tu kena ada six pack. Kalau perempuan tu memang kena betul-betul yang fit punya. Then dari situ nampak sebab dia adalah bekas DOP, dia adalah bekas macam yang seorang yang mementingkan visual. So obviously kalau tengok filem-filem dia memang visual yang diutamakan. So daripada visual tu, benda paling penting sekali, benda yang paling dia concernkan sekali untuk filem dia adalah keterampilan pelakon-pelakon dalam filem dia. So macam satu bagusnya dia tak adalah macam nak bermain sangat dengan woke agenda ke apa benda. Kadang-kadang ada orang nak kena ambil pelakon-pelakon yang body positif apa semua tu. So daripada sudut pandangan casual audience, dia dah dapat tarik dah benda tu. Means orang tengok, tengok filem ni nampak pelakon semua segak-segak kan. So casual audience confirm suka punya. Baru tak adalah macam tiba-tiba nak ketengahkan macam watak utama tu someone yang sangat-sangat woke, macam boleh boleh nak sedapkan hati Gen Z ke apa, tak ada. Dia tak ada apa benda macam tu tau. So aku taklah kata aku looking forward sangat filem ni, but seriously I think walaupun visual aku kata tadi dia titik beratkan audio visual apa semua, disebabkan ditayang kat Netflix. Even though the 300 film nampak macam small scale kan, tapi still rasa cinematic enough tau. And then lepas tu keluar Watchmen. Aku suka filem dia lama. 300 aku suka, Watchmen aku suka. Yang aku tak suka just macam Justice League and then Batman vs Superman tu je yang aku kurang suka, tapi the visual is still awesome. Tapi beza dengan Rebel Moon ni, bila tayang kat Netflix, even though dia punya setting is big scale, tapi daripada featurette tu je, aku rasa macam daripada featurette, daripada dia punya kostum lah benda semua kan, still rasa small scale tu juga loh. Still dapat rasa this is made for TV macam memang nampak dia untuk TV. But itu daripada apa yang kita nampak lah behind the scene kan, kita tak tahu betul-betul yang sebetulnya macam mana. So maybe dia boleh buktikan lah kalau kalau dia tayang dekat TV tu, make sure memang betul-betul rasa cinematic enough, at least for television lah. But please don't make it ratio yang the wayang ratio macam ZSJL tu, please don't. Itu tak applicable langsung dengan TV kita Kau kalau pergi tayang ke IMAX ke apa benda ke, tak apalah, tak kisahlah kau nak protect kau punya vision ke apa benda kan, but please don't. Benda tu je dah turn off ke aku dah sebenarnya. Right, so kita ada dua soalan menarik daripada penonton di rumah. Pertama daripada Haris Mustaqim yang mengatakan, filem Rebel Moon ni bukan universe Star Wars ke? Tidak, dia hanya diinspirasikan oleh George Lucas Star Wars 1977 dan dia go back kepada original inspiration Lucas membuat Star Wars, iaitu Akira Kurosawa. I think George Lucas was very much influenced by Hidden Fortress, tapi untuk filem ni pula he was influenced by The Seven Samurai yang dah jadi banyak filem, lepas tu jadi filem cowboy lah, The Magnificent Seven and banyak ya. So it's cool that he goes to the original source material yang even George Lucas was influenced by. So tak sabar. Dan seterusnya Hyrule89 bertanya, betul ke Ray Fisher ada dalam Rebel Moon seperti di Wikipedia? Yes, Ray Fisher bakal memainkan watak yang bernama Varian Blood X. So I think dia akan jadi one of the 7 heroes yang cuba menyelamatkan yang rebel against the Empire lah. Dia ada dalam ni. Aku tak tahu dia ada. Ni tadi sebut nama-nama pelakon, tak sebut pun nama Ray Fisher. Jahat ni. Apa kau sebut tadi tu?
Dia baru berlakon Discrimination. Discrimination. baru berlakon satu filem kita tak editor kan, tak payahlah. Seterusnya Ultrawan mengatakan yes, benda yang dia sedih adalah siri TV Foundation yang diadaptasikan daripada siri novel Isaac Asimov, Papa Sci-Fi di Apple TV, tak dapat perhatian langsung macam Rebel Moon. Well, season 2 is coming soon and I guess macam tu lah. I guess Dia tak ada Asimov Card bro. Tak ada Asimov Card. Kena ada Asimov Card. Tak ada Asimov Card. Rebel Moon ada Snyder Card. Dia dah cover the fanbase for Snyder Card je tu dia dah dapat dah. Dia kalau macam dalam senarai audience lah dalam satu dunia, kalau 50% tu adalah Snyder Card. So basically filem Rebel Moon ni belum tayang lagi, 50% Rotten Tomatoes tu dah confirm lah. 50% tu dah confirm lah. Lagi 50% tu tak tahu lagi. Betul. Alright, kita ada soalan terakhir untuk segmen ini. Nasi goreng tanya soalan menyimpang. Korang dah layan tak Extraction 2? Aku tak sempat. Belum. Pasal over the weekend aku buat Nolan Marathon, so tak sempat. So tanya panelis yang dah sempat, so silakan. Extraction tu dia tu macam the funny thing is that kan macam tadi Adi cakap pasal that movie yang buat kat Netflix ni dia ada bau-bau Netflix tau. Dia rasa macam that small scale kan. Dia actually macam aku pun hard to put a finger on it, tapi memang setengah movie tu rasa lah macam memang made for TV kan. But credit to Extraction 2 sebab bila kau tengok some of them action pieces kan, aku kadang rasa macam tengah tengok a John Wick movie tau. No kidding tau. And in fact, sebab the action star tu Chris Hemsworth yang memang lagi physically imposing apa semua, dia nampak macam action tu hit dengan lebih sedap sebenarnya. So action wise is memang top tier and not just for Netflix movie for an action movie. Memang especially dia punya whole, aku rasa korang pernah dengar lah pasal that viral 20 minute punya continuous punya action sequence kan. Dia bila habis movie tu aku just fikir satu benda, oh man, kenapalah benda ni kita tak dapat tengok kat wayang. Sayang 1000 kali sayang. But it's a very good movie. Bagi aku lah, kena grade on a curve considering it's a Netflix movie and compared to dia punya the first Extraction movie, it's memang higher entertainment value and worth untuk kau check out, especially even if it's just for that 20 minute continuous action scene. Serius baloi, if you're an action buff, kau punya nafsu tu memang fulfill. Serius. Alright, so aku rasa dengan itu berakhirlah segmen ini. Apakah pendapat korang tentang pandang pertama bagi filem terbaru dari Zack Snyder, Rebel Moon? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu, kita akan ke trailer menarik kita yang kedua. Alright, so ini yang dinantikan ramai malam ini. Kita bakal membincangkan tentang One Piece live action. So whenever you're ready, Hadi, jom kita tonton. Okay. Let's go. Okay, ready. 1, 2, 3. Fokus ya. Alright, so sinopsis pendek untuk mereka yang tak tahu lagi benda ni apa. Luffy, a young man on his way to become Pirate King alongside a crew of friends who help him on his hunt for treasure. Jadi siri One Piece versi live action adalah 8 episod yang berdasarkan East Blue Saga dan akan ke Netflix mulai 31 Ogos 2023. So untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Pertama untuk Munif sebagai seorang manga ataupun anime fan, apakah pendapat anda tentang teaser pertama One Piece live action yang agak kontroversial ni? I mean, Oda Sensei pun dah support, bagi dia punya support, so apa pendapat? Tak lah, aku macam nak cakap, aku dapat mixed feelings daripada tengok teaser ni sebab number satu,
bila kita dah tengok tu, obviously kita punya imagination tu jauh lagi teruk lah. And aku rasa dah well documented lah, beberapa kali kita cakap pasal Netflix live action ni memang aku tersangat risau lah. Tapi bila dah tengok dia punya teaser tu, bukan kata teaser tu positif atau elok atau perfect kan, tapi macam ada certain things tu, macam tu contoh macam tengok Cixin ni. Cixin tu nampak elok lah juga, tak ada lah nampak macam murahan kan. CGI dia quite cantik lah that part. Lepas tu for the most part, the cast pun bila mereka dah nampak mereka dah bergerak dan mereka punya outfit tu nampak macam the part juga. And bagi looks better somehow kan, live adaptation ni kan. Lepas tu itulah aku expect that I was going to completely hate it. Tapi aku dapat pick up beberapa positif daripada the teaser tu lah. Tapi kenapa aku cakap reaction aku mix is that having said that, obviously kita pun nampak ada banyak kekurangan yang aku spot juga with the teaser tu lah. Number one, the main character Luffy tu, okay, aku boleh terima yang he looks the part, tapi nampak macam dia agak rational. Dia kata nampak macam tu ni, macam ada, tapi sepatutnya stupid very very cartoonishly stupid. So aku rasa Luffy tu tak nampak macam cukup stupid. It's weird macam kita asking this from the main character, tapi itu yang buat Luffy tu is an non-typical punya hero tau. Sebab dia memang bangang. Tapi nampak macam dia rational. Aku nak pergi on this journey, dan dia macam dia still nampak like that typical hero's journey. So it should be a lot stupider than that. So ada sikit risau pasal tu. And again, repeat tadi punya komen lagi sekali. One Piece ni scale dia besar, tapi bila dah somehow boleh jadi Netflix production tu, walaupun CGI dia cantik and kapal-kapal dia nampak elok, props dia cantik, dia ada bau-bau macam dia small scale like this is a kan made for TV small punya project lah macam tu. Dia One Piece is very big and expensive, a generational 20-year story and still ongoing. Tapi macam nampak quite small. Lepas tu ada criticisms aku tu macam itulah macam Sanji pun tu macam ada orang kata nampak macam muka macam ketat lah, tu Zoro pun macam jambu lah. Yang ni memang akan endlessly comment lah about the casting. Nami tak cukup lah kan, all these things kan. Tapi at the end of the day, walaupun aku nampak ada some positives to this teaser ni, aku punya number one worry since day one still stands. Sebab the charm of One Piece ni, yang buat One Piece ni unique, best and lain dari yang lain, is kegilaan dunia yang Oda Sensei cipta ni. Kau tengok orang-orang dia proportion dia macam tak betul, macam kartun kan. Lepas tu dunia dia very wonky, memang tak gritty langsung. Kau ada pulau yang dibuat daripada kek yang pokok-pokok dengan awan-awan dia semua hidup lah, you know, things like that kan. Lepas tu bila kau cakap saya lawan, orang lain wah aku power api, aku power ice, aku guna pedang, very macam very cool. Tapi dia lagi-lagi between devil fruit users, fighting dia sangat bonkers tau. So benda-benda yang gila ni which will look bad dalam live action, tapi in drawing, in animation, benda tu is the essence of One Piece. So macam mana kau nak capture essence of One Piece bila that essence tu memang akan nampak buruk in live action. So whatever the criticism pasal live action series ni, aku kan boil it down to that one comment yang aku selalu bagi. One Piece is unfilmable. Dia sebenarnya memang tak boleh ditranslatekan kepada any bentuk live action. If you want to make it work, dia kena jadi something yang completely different from the manga. Dia memang tak boleh jadi sama to make it work. Sebab itulah, and that's where the dilemma lies kan. So moving forward pasal topik dia suka ke tak suka ke this live adaptation ni, untuk menenangkan hati aku sendirilah, aku just anggap cerita ni macam ni lah.
One Piece dah wujud story dia dah for the better part of 20 years kan. So kita tak tahu bila story dia nanti habis, but it's not gonna be anytime immediately soon. Naturally, the Jump Studios lah yang own the comics semua and Oda as a creator, dia pun mesti nak buat duit, nak buat untung and nak create new fan base. So IP ni sustainable sampai however long dia sustainable lah. To do that, kau kena attract new fan. And let's be honest, macam kau budak-budak maybe Gen Z ke Gen Y ke sekarang pun semua, they're not kena pergi baca that Romance Dawn chapter 20 tahun lepas tiba-tiba kan. Even aku yang big fan One Piece kan, macam the first few chapters kan macam orang kata best. Tapi macam yelah tahan baca first few story tu barulah gather momentum. These days orang tak ada that patience untuk appreciate the story. Orang macam tengok kalau awal-awal dah hook dia, kalau awal-awal macam nak ambil 2, 3, 4, 5 episod baru hook, memang bye-bye kan. So aku punya pendapat lah pasal live action series ni is that I think it's not for me. But aku understand dia punya kewujudan sebab maybe untuk tarik a new fan base untuk datang and enjoy One Piece and jadi curious about the manga and then maybe hopefully follow the manga and the anime lah. So and aku say it's not for me because aku and maybe korang juga guys yang memang dah minat di IP. Korang dah minat One Piece, korang dah invested in One Piece for 20 years and korang definitely akan stay and nak tengok macam mana One Piece to end. This series is not for you. Aku rasa this series untuk orang yang memang berjuta fan One Piece ni, tapi dia lagi berjuta yang tak tahu apa pasal One Piece. Aku rasa series ni semua tu untuk capture those guys bagi minat bagi minat di IP. So bearing that in mind, walaupun maybe aku akan suka ke tak suka series ni, aku faham kenapa dia buat series ni. I wish it all the best. Aku akan tengok dengan niat untuk enjoy Merdeka nanti. Tapi intrigue and start to follow the anime and manga. So I'll leave it as that lah. So all the best to the cast and the team and of course Oda Sensei. And Oda, hopefully you get well soon daripada sakit mata tu. And sebab dia pergi surgery kan sekarang. And aku tak tahu kalau benda ni kebetulan ke apa ke. But it seems that Oda dia pergi surgery, so manga dia cuti kan. Aku rasa the live action ni actually coincides when the manga will continue balik. Sebab the manga pun is taking a break sekarang sebab dia sakit. Tapi macam bila dia datang balik tu akan coincide dengan when the live action ni start. So I wonder if that's a beautiful coincidence ke memang daripada plan ke apa, tak sure lah. Tapi itulah macam kata lah, akhir Sari kata whether this is for me ke tak, korang loyal fans just maybe don't be too harsh on this series just yet. Just anggap maybe ni just untuk mechanism untuk tarik new fans untuk follow the manga and anime. So until the show come out, let's just be positive and harap-harap best lah. That's all we can do for now lah. Yeah man. Alright, soalan seterusnya adalah untuk seorang non-fan seperti Hadi. So apakah pendapat kau tentang teaser ni? Adakah kau teruja? Adakah kau curious yang kau nak tahu lebih? So silakan Hadi. Okay. Satu benda kita kena tahu setiap kali kalau mana-mana production nak buat adaptation live action, tak kira lah anime ke, buku ke, video game ke, anything yang ada fandom, tak kisahlah fandom besar ke fandom kecil ke, at least ada fandom. Adaptation tu akan memang satu kaki kat dalam untuk menjadi bad adaptation. Dia dah langkah kanan dah untuk menjadi bad adaptation. Because that's what people will always think setiap kali kalau ada adaptation macam ni. Tapi benda tu akan diselamatkan dengan how kreatif dan juga macam mana smart je diorang untuk mengadaptasi that particular product, sama ada nak buat their own ke, nak buat cerita lain ke, nak adapt sebiji ke apa ke, we never know how it going to happen.
Sebab ada orang yang suka adaptation yang tak sama dengan source material. Ada yang suka just a reference from source material. Ada yang suka sebiji-sebiji nak sama macam source material. So basically kalau kau buat adaptation lagi-lagi pula macam anime ni kan, aku contoh anime dulu lah. It's a huge gamble. Memang betul-betul huge gamble. And aku faham walaupun aku bukanlah pembaca ataupun peminat atau penonton anime atau manga One Piece, tapi aku tahu that One Piece is one of the big anime dan manga dekat Jepun dan dekat seluruh dunia. We have One Piece, we have Dragon Ball, we have Naruto, we have Bleach. Aku tak sure mana yang big three yang diorang kata, but I think this four is the biggest lah for now. Untuk masa sekarang ni, daripada dulu sampai sekarang. Dan aku cuba untuk relate kenapa orang bengang dengan One Piece bila dalam part-part ni dua je yang dekat dengan aku, which is Dragon Ball dengan Naruto. So Dragon Ball memang aku benci, bukan sebab Dragon Ball aku tak suka dia adapt ke tak, tapi memang diorang memang tak try hard. Diorang they doesn't even trying to adapt the source material, the Dragon Ball manga apa benda semua tu. They just buat semata-mata untuk masukkan Dragon Ball tu ke dalam Hollywood saja, semata-mata dalam live action saja. And then satu lagi Naruto. So ini kita dah dapat One Piece tau. So aku membayangkan kalau lepas ni diorang nak adapt Naruto, adakah aku akan suka? Of course aku macam rasa tak boleh lah benda ni kan. So aku agree dengan apa yang Munif cakap kan. This kind of product, this kind of materials tak semestinya semua ni kau kena adapt ke live action. Jangan kata anime je lah. Jangan kata anime, even video game pun sama. Daripada animation US ke apa pun sama. Sebab kau bayangkan berapa banyak dah Hollywood buat Garfield, Marmaduke, benda-benda yang macam daripada surat khabar nak ke live action kan, just for the purpose nak meng-Hollywood, nak live action kan benda-benda tu. Tapi satu lagi iaitu kalau dulu aku marah lah dengan benda-benda ni semua kan. Tapi bila aku fikir balik, this doesn't affect my love to the franchise, to the products, to this material tau. So macam contohnya lepas ni kita ada Avatar, lepas ni kita ada Harry Potter. That is one of my beloved franchise kan. Kalau diorang buat, kalau contohnya dulu masa Avatar dia buat Last Airbender, does it affect aku punya cinta dekat Avatar Last Airbender punya anime? And then lepas tu Harry Potter, bila dia buat Fantastic Beasts, dia buat the prequels, and then lepas tu kata nak buat siri Harry Potter pula. Does it affect my love to the books, to the original film? Tak ada. So betul lah macam apa yang Munif kata tu. Kita tak payah rent lebih-lebih. Kenapa kau nak rent lebih-lebih? Sebab dia tak kacau kau punya manga tau. Manga anime tu dia tak kacau tau. Lainlah kalau tiba-tiba dia kata okey kita nak hapuskan semua anime ni, kita tak nak buat lagi dah, tak nak keluarkan langsung, kita nak buat yang baru. Nanti kita buat muka Luffy sama macam live action punya. Kita buat Zoro sama macam live action punya muka. Kita buat lukisan semua pun kita tukar. Itu lain lah. Sebab kau punya source material tu still ada. So every time you feel bad with the adaptation, you go back to what you love. Sama lah. Nanti aku akan buat macam tu juga. Kalau nanti dia nak keluar siri Harry Potter, dia nak keluar yang live action Avatar apa semua tu kan. So kalau macam aku tak tengok tak berkenan, so aku dah ada, aku boleh revisit balik je yang aku suka tu. Dia just macam dia nakkan kau experience something yang lain daripada apa yang kau baca kat manga, dekat anime. So it's either kau enjoy ke tak enjoy ke, itu memang terpulang pada kau lah. Sebab of course apa yang kau punya knowledge terhadap anime tu, terhadap manga tu, of course akan affected. Dan kalau nak tarik non-fan aku cakap okay, ni satu lagi aku punya relate kepada satu benda yang paling dekat sekali, which is Cowboy Bebop. Cowboy Bebop pun di-adapt ke Netflix, dan sama juga macam One Piece, Cowboy Bebop aku tak baca manga dia, aku tak baca anime dia. And as a casual audience, aku cuba untuk pergi tonton Cowboy Bebop live action dekat Netflix, aku tak hook. So kalau diorang punya alasan untuk buat One Piece ni nak tarik fan baru,
So kau tak boleh buat macam apa yang Cowboy Bebop tu buat. Walaupun macam orang kata daripada luaran nampak macam okay, karakter ni nampak macam sama macam manga, okay. Lepas tu macam dia punya visual is nice. Tapi susah juga sebenarnya kau nak tarik casual audience ni. And Netflix, aku tak tahu sama ada aku nak puji ataupun apa dengan dia orang punya ATR. Kalau kita tengok dia orang punya cara dia orang adapt anime ni, dia orang rasa macam okay, sebelum ni orang dah try buat edit anime nak bagi masuk realism, orang tak suka. Kita buatlah macam sebiji sama kan. So dia masukkan pelakon-pelakon macam kostum ataupun character design yang sama sebiji macam dalam manga, sebiji macam dalam anime. Cowboy Bebop tu pun dia buat macam almost lah sebiji, walaupun dia ada letak kat black character sama benda semua kan. But the design semua tu dia nak buat macam sebiji macam dalam anime, macam dalam manga. Tapi still kau tak dapat nak tarik juga audience. Sudahnya kena cancel juga. So yes, aku setuju One Piece ni dia bukanlah nak tarik fan-fan daripada One Piece ke apa benda ke. It's just macam dia nak tarik curiosity daripada anime fans je. So anime fans akan macam curious, dia tak excited, dia just curious apa yang live action ni nak bagi sebenarnya. So dia orang akan tengok juga. Then the backlash dia will hate lah, dia will hate it, dia akan bash semua kan. Tapi at least dia orang tengok. Yang paling utama casual audience. Kau kena treat One Piece ni macam original series kau yang kau keluarkan. Sorry, dengar. Kau kena treat macam orang biasa ni buka Netflix, lepas tu tengok macam apa One Piece. Saya buka, tengok satu episod, hook. Lepas tu next episode, hook. Dan kau dah dapat dah benda tu. Tak payah kau nak peduli sangat lah pasal fans ke apa benda ke. As long as the casual audience tu dah hook. Kau buatlah macam siri TV Netflix lain-lain macam Stranger Things, macam apa Breaking Bad ke apa benda semua tu. Tu semua orang tak tahu pun cerita dia pasal apa. Tapi orang boleh hook dengan benda tu. So kau kena tarik orang-orang yang tak tahu pasal One Piece ni. Tengok cerita ni, rasa tertarik, rasa nak teruskan tonton. Then after that, kalau kau nak buat season 2, season 3 ke apa benda ke, kau dah tak payah macam try hard sangat nak tarik perhatian anime lovers ataupun manga lovers ke apa benda ke. So itulah aku rasakan tentang pasal One Piece live action ni. Overall kalau tanya aku, personally tanya aku, yes, macam sama macam Munif kata tadi juga, the small scale apa semua tu saya rasa aku tak berapa. It looks good. Honestly it looks good. Nampak menarik, the CGI untuk yang sea monster tu memang cool gila. And then aku tak kisah sangat pun pasal yang stretch arms tu nampak CGI ke apa ke, aku tahu benda tu memang susah nak buat. I'm just concerned for the story and how filem ni nak hook aku. Sebab kalau filem ni, kalau siri ni boleh hook aku, hopefully aku boleh macam tertarik juga nak baca manga ke ataupun nak tengok anime dia. Tapi itulah susah juga sebenarnya nak cakap macam tu. Kalau bila Munif cakap kata mungkin dia nak tarik audience, dia nak tarik casual audience supaya dia nak tarik fan baru untuk baca manga, baca anime. Satu je concern dia, kenapa tau? Bila orang kata nak tengok anime, aku nak layan lah anime One Piece. Ada berapa lah? Jeng. Benda tu je buatlah turn off lah sebenarnya. Sorry to say lah. Aku pun dari dulu aku kata aku nak layan One Piece, dah ada kat Netflix kan. Boleh layan lah. Saya tengok, macam tu dia punya banyak tu episod dia. Okay. Lepas tu tengok kalender, tengok jam. Lepas tu tengok schedule. Lepas tu terfikir kerja-kerja lain apa semua kan. Okey lah, tak apalah, aku tengok yang live action punya dulu lah. Terbaik. By the way guys, kalau korang nak prepare untuk siri TV live action ni, korang dah boleh layan episod-episod anime One Piece yang dah ada beratus-ratus episod di Netflix sekarang. Alright, so kita ada 7 komen menarik daripada penonton di rumah. Pertama, Ultra Ego bertanya, pada pendapat panelis, adakah watak Senseiya tu, itu pelakon Makenyu, dapat bawa watak Zoro dengan baik? Jadi menurut Nasi Goreng, dia defend dia kata
Tak ada. Aku lupa pula. Mana pula komen tu. But basically watak yang dilakonkan oleh Mekenyu ni seorang pelakon yang berwibawa sebenarnya. Kalau kau nak tengok lakonan dia dalam Rurouni Kenshin memang terbaik. Dan dia adalah anak kepada Sony Chiba. So I'm sure dia boleh berlakon sebenarnya. It's just that Senseiya tu was really suck. The director, Yeah. the writing of the character lah actually. Ya, writing the character. Seterusnya Fikri Khalid bertanya, out of all Netflix anime adaptations, yang manakah panelis rasa yang quite decent? Pada aku tak ada langsung. So, pendapat panelis yang lain, silakan Munif. Aku tak sure. Is Bleach a Netflix ke? Bukan kan? Dia just ada dalam I think Netflix. So far, there was only Death Note dengan Cowboy Bebop live action by Netflix. Itu je. Yalah, kalau by Netflix kau bagi aku Cowboy Bebop dengan dia punya Death Note tu. So jawapan dia memang tak ada lah. Full Metal Alchemist kan? Yang tu pun Netflix ke? Ya, yang tu tak sure. Aku susah sikit nak cakap sebab aku tak berapa tengok sangat anime. So Okay. kalau dia adapt macam Death Note tu, it's not really an adaptation. No. Oh yeah, it's not really an adaptation. It's a remake sebenarnya sebab Dia version dia. version lain. Ramai yang confuse Death Note tu macam direct adaptation from the source material. Is not sebenarnya. Dia memang betul-betul dah buat lain dah. So it's not a whitewash ke apa benda lah. Bila orang kata apa Death Note tu whitewash, tak. Yang adaptation is the movie yang daripada Japan tu. That is the adaptation. Tapi ya, kalau ikutkan banyak-banyak, kalau nak tanya adaptation, aku rasa aku tak tengok manga dengan apa benda ke. Tapi aku tertarik is maybe Sandman je kot, yang betul-betul okey daripada Netflix. Kalau ni lah, kalau adaptation comic book ke apa lah selain daripada ni. Yeah, Sandman was cool. Betul. Alright, soalan seterusnya adalah Muhammad Imran bertanya, apakah pendapat para panelis kalau Netflix nak buat live action Naruto pula? Yang ni kita tanya. Aku mau cakap tadi Naruto kita. Kita mulakan dengan Munif. Pendapat kau? Kalau Netflix nak buat live action Naruto. Dia macam mana? Aku akan kata same comment yang aku cakap pasal One Piece lah. In that dia is one of those IPs yang bagi aku unfilmable juga tau. Bukan sebab okay, kalau One Piece is pasal character design and setting, Naruto ni a bit better pasal setting dia boleh nampak lah macam Shinobi, Cyberpunk Shinobi nya setting macam tu kalau Naruto ni, which is you can see that as a gritty macam live action kan. Tapi bila kau overlay yang karakter dia lagi nampak macam outlandish tau. And no less is the main character lagi. Kau ada this guy completely dressed in orange, rambut blonde pacak lah tu, dan kau nak cast orang putih ke orang asil ke. Lah tu macam how is he gonna look like? Lepas tu dengan Rock Lee dengan bald head, mata terbeliak in the full green jumpsuit. Tapi macam how would that look like dalam live action now? So entahlah, dia kalau in comparison lah, to me kalau kita compare dengan American comic, sebab Marvel ke DC ke, mereka generally buat stories mereka in real world punya setting tau. Okay, they might be made a fake cities here and there, Kowloon lah, ada Gotham lah, apa benda lah, tapi dia still based on real places dekat bumi ni kan. So manga tu dia suka buat, especially yang kita tengah bincangkan malam ni, setting dia just completely outlandish and not of this world. So bila kau nak, when you do live action, you have to gratify. But then when you gratify, kau take away the charm of what makes this IP say cool and fun and interesting in the first place. So sebab tu aku kata dia unfilmable. Tu bukan saya tak boleh film. Kau boleh buat, but it won't be like the manga punya counterpart tau. Dia kan jadi something else. Which then begs the question, why would you do it in the first place kalau dia just become something else? So baiklah jangan buat. So itulah, aku not too keen kalau dia buat Naruto, because especially the main character will look very very bad.
betul. Hadi, kau ada apa-apa nak tambah before I go to the next one? Ya, betul lah. Macam it's again apa yang kita kata sebelum ni, not everything meant to be adapted pun. Macam yalah, lagi pun anime is anime. Dan kalau kau nak adapt, ni satu bayangan aku. Kalau macam memang diorang gatal tangan jugalah nak adapt, Naruto have a really good story, have a really good character emotion, have a really good characters connection with the audience. They can just use that characters, use that storyline, but doesn't mean that they have to set up the world building exactly the same as the anime one. Tak semestinya macam Naruto tu rambut orange, kau kena buat rambut orange. Okay, ini kalau bagi fans, of course kau kena buat benda tu kan. Tapi doesn't mean that kena copy swiji. Sebab kalau kau nak copy swiji, might as well kau just layan the anime. So aku suka diorang nak terapkan unsur-unsur realism dekat dalam anime yang diorang adapt tu, bagi nampak kalau this is the dunia ninja, tunjukkan dunia ninja yang betul. Make it much more darker but in a fun way. Dan tak semestinya kalau ni rambut orange, ni rambut pink, rambut biru, tak payah. Dia tak payah macam tu tau. Sebab Naruto adalah pasal ninja kan. So ninja dah dekat dah tu dengan realism compared to Dragon Ball, compared to cerita-cerita pasal alien ke benda ke. Tapi kira yang ini dia nak buat benda tu jadi realnya pun okay. Means that totally lain lah daripada anime. It's just that the soul of it, the heart of it, and the character semua tu, the story tu still ada resemblance dengan anime punya. Macam tu je. So lepas tu kau nak buat panjang kan. Of course Naruto daripada kecil sampai ke besar kan. Kalau betul kau nak buat season by season, then kau buat lah. The first season is the story arc pasal Chunin exam ke. Dan lepas tu second season buat pasal the invasion of Konoha ke benda ke kan. So ya, benda-benda macam tu kena perhalusi dengan betul lah. Dan aku tak nak Naruto, kalau betul diorang nak adapt Naruto, aku tak nak diorang buat movie. Biar diorang buat series. Sebab movie confirm akan lagi hancur sebenarnya daripada series. Okay, so dengan itu kita akan ke soalan menarik yang seterusnya daripada Ben Leon yang bertanya, pasal Naruto live action tu macam mana ya? Jadi menurut fandomwire.com, the live action Naruto screenplay is reportedly being written by Elrich and John Hober. Ni pada tahun 2022 ya. So Lionsgate currently adapting Naruto into live action movie. Tapi kita tak dengar apa-apa ya. The announcement was back in 2015. Sekarang dah dekat 8 tahun tak dengar apa-apa. So they never learn. I presume it's not happening at all. Kita tak dengar berita apa-apa. So macam itulah, sama-sama kita nantikan. Seterusnya Mat Cool bertanya, is it true My Hero Academia juga akan dapat live action? So jawapan dia adalah yes, My Hero Academia juga akan menjadi satu filem live action oleh Netflix. Dan menurut IMDb, dia dah accidentally leak the main cast untuk Netflix My Hero Academia live action. Korang boleh cari kat Google the cast list. Ramai orang tak puas hati bila casting. So macam itulah. Seterusnya kita ada soalan-soalan menyimpang. Hairul89 bertanya, adakah panelis akan bedah spoiler The Flash? Aku rasa sometime next month aku, because kita orang busy dengan filem punya screening this month. Seterusnya Haziq Nickel pun tanya, adakah korang akan bercerita tentang ataupun spoiler talk untuk Fast X dan juga Spider-Verse. Aku rasa Fast X kita dah terlepas, dia punya hype dah hilang, dia dah tak balik modal, but maybe we will do Spider-Verse kalau dapat panelis. But for family. Kalau Abang Hadi rela sambung, kau pas kat aku lah kan. Aku hari tu nak kau nak buat. tak apalah, kita akan discuss. That's fine. Alright, so last comment Kudo daripada UK mengatakan, again, I am with Hadi. Not that I disagree with Munif's unfilmable point, but to paraphrase what the anime man commentary on how everything need not be like the manga. Okay. As long as dia ada sambung tu.
As long as the Oh. heart of the story is right there in front of you. Oh, okay. Betul. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang teaser pertama bagi One Piece live action? Adakah korang teruja? Adakah korang hoping for the worst? Bagi tahu kita orang dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke trailer menarik kita yang ketiga. Alright, so aku rasa lepas One Piece, this is the next big one yang ramai orang nak bercerita, iaitu live action adaptation bagi Avatar The Last Airbender. So Hadi, whenever you're ready, jom kita tonton trailer dulu, lepas tu kita bincang tentang sinopsis dan soalan-soalan. Okay. Ready? Oh, trailer. 1, 2, 3. Trailer tak ada apa pun. Oh, ni trailer nampak sangat dia orang tengah shooting lagi. So dia tak dapat. Elemen. I wish ada suara Korra just like the cartoon. Ya. Korra pula. Apa sekali tu? Dia yang baik. Yes, betul. Nothing much. Alright, so untuk mereka yang tak tahu lagi, sinopsis dia adalah the live adaptation of the animated series Avatar The Last Airbender centers on the adventures of Aang and his friends who fight to save the world by defeating the Fire Nation. Siri Avatar The Last Airbender versi live action akan ke Netflix mulai tahun 2024. So kalau korang tengok overlay kat sini ni, kau nampak pelakon-pelakon muda yang bakal memainkan watak-watak utama. So soalan pertama adalah untuk Munif. Apakah pendapat anda tentang pandang pertama barisan pelakon utama Avatar The Last Airbender? Are you happy with the casting? Tiba-tiba tak ada pelakon India dah. Semua pelakon-pelakon yang I think race appropriate. So silakan Munif. India lah India. Ada India. Tak tunjuk lagi. Dia tu lah untuk jawab soalan ni. Sebab kita barely know anything kan pasal Netflix punya second attempt at the live action Avatar ni. The only thing we can do is compare dengan the previous Shyamalan punya Disaster Fest lah. So yang kelakar movie Shyamalan ni, kalau Nick sebut pasal ialah the Indian versions of the Fire Nation lah. Kau kena ingat juga, the blackwashing wasn't just the only issue in that Shyamalan movie. Sebab dia whitewashing pun ada juga kan, dengan Katara ni apa semua kan. So the Shyamalan actually managed to piss off both sides of the colour spectrum. So dia whitewash pun ada, dia blackwash pun ada, dua-dua dia ada. Memang muhibah ambil kau. So so sekarang ni kita boleh komen kalau on the topic of casting ni. Well, at a glance, it looks more on point than the Shyamalan movie. That is hands down. From that aspect alone, is already a massive improvement. And lepas tu, this guys and girls pun are quite good, quite easy on the eyes. So kan, that's also another improvement. Memang bagus juga tengok. I don't know any of their body of work. So kalau acting wise, it's obviously way too soon to say or speculate dia akan perform amicably ke tak. But it's not as if a movie Shyamalan. Kalau pasal body work tu, maybe kau kenal Zuko ni. The Zuko actor is actually young Shang-Chi dekat dalam Shang-Chi. I see. Okay, ada lah background kan. So I mean they're easy on the eyes. They look more on point daripada the Shyamalan movie. And aku bawa cakap kalau pasal acting prowess tu pula, again going by comparison, it's not like the guys from the Shyamalan movie provided, stellar Oscar-worthy performances juga kan. So I reckon these guys can probably do a better job than that lah. And also considering yang this live action ni is series kan, betul tak? Is it gonna be serious? It's gonna be a series. So that also is a massive improvement daripada what Shyamalan tried to do, which is a movie, So apa yang kita boleh tengok so far, that not just dari segi casting, the appearance masing-masing, and even dari segi format dia pun kita boleh nampak these are all improvements from the Shyamalan movie lah. Sebab yalah, dia dah how many books kan, how many chapters kan, books aka chapters to the Avatar story.
So there was no way in hell kau just buat in just a barely 2-hour movie boleh encompass everything nicely tau. Sudahlah orang dah menyampah tengok kau punya casting kan. Lepas tu story tu pula macam nak stupidly compress kan. So yang ni nak buat series, so you can really flesh out, buat dia punya world building, do dia punya law justice, and then do better characterizations and backstory of the main and supporting cast apa semua kan. And yes, diulangi, they look more on point. So judging from these things yang we know so far, there's no reason to not be super optimistic with the series. Tapi having said that, ni on dia tu more to optimism punya comment lah. Tapi on to the more worries or skepticism sikit is, walaupun dia pemenang dari sudut casting, but kalau memory aku serves me well, masa tengok the Avatar, Shyamalan punya Avatar movie, masa dia pun buat fire bending, water bending, so the effects were not half bad now. The effects were actually like quite okay lah. Masa tu kan nampak memang cantik juga lah. So teruja juga nampak dia punya elemental bending tu. So that was with a movie budget. Aku tak sure this Netflix punya series ni what's the budget every episode is going to be. Tapi korang dah menang casting, korang kena ingat korang pun kena menang dari segi visual effects juga. Sebab every fight tu sepatutnya is involves your elemental bending lah kan. Aku just takut pasal ni TV series nak jimat semua, kau akan ada macam whole sequences or most of the fights is just basic melee hand to hand martial arts atau pakai weapon tu. And then just sekali-sekala jadi macam big punya set piece pakai fire bending tiba-tiba. That's not it no. Depa will their elements very liberally. So aku just harap depa ada the budget untuk fully showcase that, because yang tu pun is a big part of the series punya charm lah. So kau dah menang casting, jangan kalah or kedekut dari sudut visual effects, and there's no reason why at the very least this boleh jadi an improved outing lah from the last live action content yang kita dapat. So before aku sign off untuk Avatar ni, okay lah, kita bagilah satu win untuk Shyamalan tu. One thing they definitely did better is aku lagi suka Shyamalan Aang punya arrow. Dia punya arrow tu aku rasa that's a really cool punya adaptation. So dia macam tattoo kan. Dia macam macam tattoo, macam hieroglyph tu, tapi dia jadi that arrow. So yang ni nampak macam yang Netflix punya ni, macam duk cat arrow kat jalan raya tu, dia pergi cat atas kepala Aang. So dia dia legap sangat. So itu je lah nitpick. Kita bagi chance lah Shyamalan menang satu benda, asyik kutuk dia punya movie je. So satu benda tu he did it better. Macam ya. Alright, soalan kedua adalah untuk Hadi. Apakah harapan anda tentang siri ini, memandangkan pencipta siri Avatar The Last Airbender iaitu Michael Dante DiMartino dan juga Brian Konietzko telah meninggalkan projek Netflix ini untuk kembali ke Nickelodeon dan membina Avatar animation spin-off mereka itu sendiri kerana creative differences dengan Netflix. So silakan. Aku harap lepas ni kan, kalau ada apa-apa isu antara creator ke ataupun penulis-pelukis ke apa benda ke dengan studio, hopefully they find ada reason lah. Creative differences tu aku rasa dah terlalu basi lah benda tu. Aku tak tahu sebenarnya apa yang sebenarnya terjadi, but aku follow news pasal Avatar Netflix since day one, and they keep giving good news tau, daripada segi casting, daripada segi yalah dia punya choice of macam nak buat series apa semua tu, until that the news pasal the creator sendiri pun take off daripada this production. So benda tu je a bit macam rasa macam membuat kita rasa takut. But overall walaupun the creator dah cabut, dah macam memang tak suka, aku tak rasa lah maybe sebab creative differences ke apa ke, tapi
maybe kah kalau macam aku nak assume lah, there's maybe a reason why diorang rasa macam halfway through diorang rasa we should not adapt this. Instead of adapting, why not we create something new based on the same universe, kan? Macam kalau kau nak buat live action, maybe kau boleh buat live action tapi jangan sentuh pasal Avatar The Last Airbender punya anime. Kau sentuh lah, kau buat Spin-off sequel ke, spin-off lah. Kau buat sequel ke, prequel ke, spin-off atau pasal another Avatar ke apa ke. Then orang tak akan banding-bandingkan dengan benda tu. But maybe Netflix tak setuju. Netflix memang gairah gila. Dia dalam fasa nak adapt mana-mana anime kesayangan orang ramai. So diorang nak juga adapt. Then the creator left the project and they create their own. Apa yang diorang pandai, which is diorang buat animation sequel Avatar The Last Airbender bila diorang dah grown up, which aku really looking forward the movie. And then lepas tu nak buat lagi the new Avatar after Korra. Then memang benda-benda macam tu lagi bagus sebenarnya. Walaupun Korra, Legend of Korra sendiri pun orang macam ramai tak suka compare dengan Avatar Last Airbender, but Korra have the most prominent villains. Dia ada villains yang sangat bagus compared with The Last Airbender. Every villain for 4 season semuanya ada ideologi diorang masing-masing. So yes, basically aku agak setuju juga ada hikmah dia kereta kepada The Last Airbender ni keluar supaya diorang boleh buat projek diorang sendiri. That mean that for Avatar fans, you can enjoy the adaptation if you want to, and you can also enjoy the spin-offs and the sequels yang the original creators nak buat. So there's nothing wrong with it. As long as macam kau dapat benda-benda yang bagus-bagus macam tu lah kan. Cuma kalau aku nak tambah sikit tadi pasal Shyamalan, Munif dia tambah satu tu, sebenarnya Shyamalan punya not really just the hero tau. The character design pun really good. Dia masukkan macam aku kata tadi the unsur-unsur realism dekat dalam character design dia. Kalau kau tengok yang Avatar series ni, Avatar live action Netflix ni, the casting memang aku sangat-sangat suka the casting. Ini baru 4 orang kan. Kalau kau tengok Suki, kau tengok Azula, kau tengok dia punya, semuanya the cast Asian, Japanese, Chinese, Vietnamese, semua the cast memang accurate to the character lah. Dan paling aku suka sekali is of course Captain Teva as Uncle Iroh. That is the really cool choice. Cumanya aku lebih suka kalau diorang gunakan this casting but applied Shyamalan punya character design ke dalam character ni, ke dalam cast ni. Lagi cool sebenarnya. Sebab itulah kau kata kan, ada benda yang dalam anime, ada benda yang dalam kartun kau tak boleh adapt sebiji sebab benda tu akan nampak kartun juga bila live action. So bila ke dalam live action kau nampak kartun, dia akan nampak a bit janky tau. Kau akan nampak a bit weird tau. Macam Arrow kau letak dalam anime Arrow tak weird sebab it's an animation, it's an anime. Tapi bila kau ambil benda tu copy bulat-bulat letak dekat versi live action, terus benda tu nampak macam signboard JKR. Lah, maybe dia nak try this much and sampaikan memang apa dia bilang tunjuk character design ni. Aku macam this is memang betul-betul cosplay ni. Ni memang cosplay, dia nak live action kan je. Tapi yalah, too early, baru terlalu awal lagi untuk judge benda ni. But overall bagi aku sebagai seorang peminat Avatar The Last Airbender, aku optimis dan aku looking forward for this animation. Alright. So kita ada 3 soalan menarik daripada penonton di rumah. Soalan pertama daripada Fufu yang mengatakan, kenapa watak Avatar bukan colour biru? Cool ke? Aduh. Itulah dia kenapa Shyamalan tak nak guna nama Avatar, dia guna The Last Airbender sebab orang macam kau ni lah. Baca siap. Itu Avatar lain. Itu Avatar Atok Cameron. Ni Avatar The Last Airbender adalah daripada anime Avatar The Last Airbender dari Nickelodeon pada tahun
2010, 2007, 2008 something like that. 10 ke 15 tahun dulu punya animation. Dan diorang guna dulu nama Avatar tu sebelum James Cameron tapi sebenarnya James Cameron dah ambil nama Avatar tu since 1990 sesuanya. Tapi itulah sebenarnya originally this is Avatar lah, not really the Avatar orang biru ke apa ke. Nama Avatar tu pun ada maksud dia sebenarnya. Yes, right. Alright, seterusnya Taza Muhammad ada soalan menyimpang. Kenapa Netflix suka rosakkan dengan anime live action? Jawapan dia simple ya. Netflix adalah sebuah platform yang tak ada IP sendiri. So they have to create their own IPs macam Stranger Things and so on and so forth. Tapi in the streaming wars, bila kau nak menang streaming wars, kadang-kadang IP yang orang tak kenal take some time. Bukan semua benda boleh jadi Black Mirror on day one So cara shortcut untuk menang the streaming wars adalah kau ambil IP anime, manga ni, kau tukar jadi live action. So that's how you win the streaming wars in a sense lah. Pasal diorang tak ada Star Wars, diorang tak ada Star Trek, diorang tak ada Yellowstone. So agak susah diorang nak create hits diorang sendiri. Maybe dalam 100 siri, satu je jadi Stranger Things, satu je jadi Black Mirror. So cara shortcut ialah kau ambil benda yang dah popular and then kau adapt it to live action. So semoga terjawab soalan kau. Seterusnya Fikri Khalid bertanya, pada pendapat panelis, is it better kalau Netflix buat je original character based on Avatar universe? For example, Cyberpunk Avatar set in the future. Well, bila kau dah buat shortcut ni untuk dapat IP recognition, you have to go back to the original. This is the only way. But on the flip side, kalau kau adapt jadi salah macam Death Note, macam Cowboy Bebop, memang kau akan dapat pushback daripada the original fans lah. So tu tak boleh buat apa-apa lah. It's always a gamble lah. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang siri live action Avatar The Last Airbender? Adakah korang rasa akan jadi better than The Shyamalan one? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu berakhirlah segmen ini dan kita akan ke trailer menarik kita yang keempat. Alright, so sekarang kita akan bincangkan tentang an actual IP yang original daripada Netflix yang menjadi a runaway hit, I think about 3 tahun lepas, iaitu Squid Game 2. So whenever you're ready, jom kita tonton hari. Ni memang diorang push gila-gila, diorang bagi funding. Pasal this is the latest punya piece yang berjaya selepas Stranger Things dan juga Black Mirror. So ini memang diorang got big hopes. 1, 2, 3. Kejap aja dia dekat season 1. Itulah kan. Lah, tak ada ni ya. Tak ada Perempuan ni. Tak ada langsung. Aku rasa akan ada tapi dia tak announce lagi. Ya kan. Alright, jadi siri sequel Squid Game 2 akan ke Netflix mulai tahun 2024 nanti. So untuk segmen ni aku ada 2 soalan. Soalan pertama untuk Munif pada pendapat anda, patutkah Netflix sambung siri popular Squid Game or should it have been a one and done? Maksudnya lepas ni kau buat Squid Game US, Squid Game Italy, daripada kau sambung yang Squid Game Korea ni. Apa pendapat kau? Not to sound like a party pooper lah, tapi aku in the impression yang bukanlah kata it should be a one and done. Macam dia boleh nak expand the lore, dia boleh nak expand the story. In fact, benda tu memang kita dah expect pun. Tapi maybe this is a personal thing lah. Bagi aku, kenapa the show was super successful is because of the anxiety and the intrigue of the unknown. Dia bukan pasal violence sangat. Kalau nak cakap violence, dia semua orang basically just kena bunuh by way of tembakan or jatuh dari tempat tinggi. Tapi itulah, it's not really the violence for me lah. Dia more to what is going on now? Siapa yang duk buat ni kan? Kenapa dia orang buat benda ni? Apa yang tengah berlaku ni? So aku punya hope tu is in the not knowing. Every episode not knowing macam kita orang tengah nak figure out, polis ni nak figure out, dia boleh selamat tau. Ni satu pulau ni penuh dengan orang brainwash ke. Lepas tu, who are these people behind the mask?
Bila unmask macam budak lagi kan. Tapi budak tu brainwash, mereka semua ready to die. Why are they ready to die? How did they get here? So semua tanda-tanda soal ni, benda-benda ni yang bagi aku is the hook, is a mystery yang keeps pushing me through untuk tahu what's going on through the eyes of these guys yang tak sempat pun nak figure what's going on sebab dia pun tengah trying to survive, bro. So dia macam nak kata, bila kau dah pergi to the second movie and knowing what we know, it will never be that same punya epic, punya enjoyable, punya experience, bro. And again, don't get me wrong, bukan kata dia tak boleh jadi best. No doubt kalau it's written well, dia boleh jadi best. But it will be a different kind of show. It won't be macam the first lah. That aku that intrigue apa semua tu macam tak ada. Jadi aku just takut dia jadi lepas ni jadi your generic, you know, action revenge porn kind of series macam tu tau. Sebab the main character tu macam I'm coming for you guys tau sekarang kan. So dia pun nampak dah tak takut with the challenges sebab dia dah menang kan, dia sanggup nak pergi join balik these things. It shows that he has no fear of the challenges dah. Dia nak retribution, dia nak revenge. So yalah, macam when your lead nampak macam dah tak takut with the challenges, and then korang dah tahu sikit sangat perihal about the guys behind the mask. So aku rasa macam but those things, that fear and that not knowing tu was what did it for me, you know. Let alone the fact yang the creator ni took so many years to come up with the concept and the story untuk Squid Games Lepas tu, because of popular demand, it take a lot lesser time untuk come up with the sequel pula. So these are all the ingredients yang is telling me that this should have been a one and done lah. Tapi macam kata, this is a personal opinion. Aku akan tengok dengan niat to be entertained. Kalau yang aku rasa kan, ada masalah technical from your end lah, bro. That first main series, so aku rasa but we might enjoy. Okay. So that is what I think. Hopefully Munif punya connection akan okay selepas ni. Aku rasa ya, dia terkeluar terus untuk petang masuk balik. Alright lah, so soalan kedua adalah untuk Hadi apakah harapan anda untuk musim kedua Squid Game nanti? And do you think they should have just gone negara-negara lain instead of continue dengan Korea? Silakan. Aku mungkin tak berapa suka kalau dia pergi ke negara-negara lain. Sebab dia dah jadi macam international kan. Tapi tak tahu lah, macam aku dah nampak siri ni macam siri Korean. So kalau siri Korean, kalau kadang kalau kau masukkan ada orang putih ke black ke apa benda kan, dia jadi macam macam weird lah bagi aku. Macam weird. Frontman nak colek aku tadi. Aku dah risau tadi sebenarnya. Takut tahu-tahu tiba-tiba aku dapat dekat kan. Aku kalau masuk game tu, aku senang lah bang. Bahas ini aku tak mau main. So itulah, aku rasa sebenarnya cerita ni asalnya it should be just a limited series tu pun. Tak ada sambungan pun sebenarnya. So I don't know what to expect diorang nak buat sambungan. Of course obviously the ending tu at least macam bagi sedikit lah cliffhanger yang membuka sedikit ruang nak bagi untuk sambungan kan. Tapi kalau dia buat satu season and that's it pun aku dah rasa macam okay, cukup. Maybe next kalau dia nak buat instead of sequels, but they can make a spin-off ke apa ke something. Kalau nak buat international lah kan. Kalau nak buat international means that
it's a spin-off lah. It's not really a sequel untuk untuk Squid Game ni. Tapi itulah, Squid Game is a really fun series, but it's not one of the greatest pun sebenarnya. Macam inilah dia antara series ni dah antara macam gamble daripada Netflix yang kita buat beribu-ribu series. Tiba-tiba pop satu hit. Satu hit tu yang dia akan make it kau. So macam salah satu kejayaan Netflix ni bukanlah diorang betul-betul tertib dalam membuat siri yang berkualiti, tapi diorang buat siri yang banyak kuantiti. Buat mana yang hit lah, mana yang tak hit cancel. Macam tu je style dia. So itulah, aku tak tahu apa nak expect daripada Stranger Things 2 ni, but if kalau diorang nak pergi ke international macam yang ni tanya tadi, it's a bit weird. Dan daripada cast announcement pun aku tak tahu lah is that the final one ke tak. Maybe akan ada lagi, which is also weird. Why ke kau punya cast kalau tak lengkap lagi tapi kau dah buat cast announcement. So we see kita tunggu dan lihat je lah macam mana nanti siri ni. Okay. Alright. Soalan bonus untuk para panelis, apakah pendapat korang tentang at the same time masa TUDUM diorang bagi satu trailer untuk Squid Game, the reality TV show, di mana ramai orang dari seluruh dunia rela melalui Squid Game ni semata-mata untuk menang berjuta-juta USD. So will this be the most, aku rasa, hangat punya game show yang korang akan tonton? Apa pendapat kau? Kita mulakan dengan Munif, silakan. Aku rasa it will be really cool kalau dia macam meta gila. Dia pun masuk game show. Game show Squid Game, game show Squid Game. Lepas tu ada orang kena tembak betul-betul. Baru tahu. Meta terus. I watch that shit, man. Tapi itulah, aku tak tahu macam mana dia nak tone down the violence by means of bila orang tu macam dah kena eliminated, maybe pakai paintball gun ke apa benda ke, tak tahulah. Sebab takkan dia nak, kalau kalah nak keluar macam Akademi Fantasia, nanti dia duduk sorong back keluar bila dah kalah. Macam-macam lah mechanism. So that will be interesting to see lah. Seterusnya Hadi, apa pendapat kau pasal ada kontroversi dia orang kata game show ni sadistik lah, kita tak diberi makan selama beberapa jam lah, dia macam it fucks you up psychologically. Tapi kau dah sign off dekat Netflix, kau rela nak masuk reality game show ni. So apa pendapat kau? Silakan Hadi. Masa diorang sign off tu, diorang nampak tak perkataan Squid Game? Betul. Ini kan family ceria tau. Ini Squid Game. Ya, ini bukan Jeopardy ke, bukan Family Feud ke apa ke. So macam okay lah, by right sebenarnya memang quite logik lah kalau diorang kata macam it shouldn't have been like the real Squid Game. But kelakar pula kadang. But that's the plot twist. It's a Squid Game. Yeah. So damn, aku rasa seram pula tu. Aku dah lah hari tu tengok Joan is Awful, macam mana Netflix pula macam mana the Netflix kind of streaming service mempergunakan orang dengan terms and condition. Dia lepas tu Squid Game ni pula suruh orang sign off. Orang pula tak baca, dapat pergi main kot. Takkanlah dia nak tembak, takkanlah dia orang nak bagi game-game tak berperi kemanusiaan, sign off. Tapi kan bila fikir balik, lepas ni memang kena baca tu syarat-syarat semua. Jangan buat main-main. TNC dia kecil kat bawah. Ya. Anda akan ditembak. Dunia ni memang semakin lama semakin sadis sebenarnya. So tak dinafikan lah. But yalah, orang-orang yang join Squid Game tu pun, aku pun hampir-hampir nak sign off juga tau masa tu tau. Aku dah standby tau dengan adik aku, ingat nak record kan. Record kita nak join lah Squid Game. Weh, nasib baik weh. Seram aku kalau benda tembak. Aku rasa kalau main game apa tu, game dalam banyak-banyak game tu, game yang pijak-pijak lantai tu paling aku takut sekali. Betul tu. Anxiety gila.
Anxiety gila 50-50, lah. bro. Aduh. Itulah, tapi tak, aku rasa tertarik news ni. Nanti aku nak cari lah. Tengok macam mana. Kau boleh tengok. What did they expect? But again, for real lah. Macam tu. What the hell, man? Dia orang kata dia orang kena psychological gila babi. Tapi kau dah sign off. Netflix owns Sign the off. right. Macam mana? Yeah. Ini bukan Wheel of Fortune bang. Yeah, man. Aku If harap we are adalah kidding, we are peserta not. dari Malaysia yang berjaya dalam Squid Game the reality show. Come on Malaysia, come on. Alright, kita ada dua soalan menarik dari penonton di rumah. Pertama, Syarul kata, bukankah creator Squid Game ni tak plan sequel series in the first place? Yes, dia dah tulis skrip ni aku rasa selama 8 tahun. Dia dah cuba, dia jumpa semua orang. Akhirnya Netflix yang rela bayar. And tiba-tiba sekarang Netflix minta dia buat sequel pula. So, it's the, how to say, the failure of success, di mana orang nak lebih banyak, tapi adakah kau ada idea to tell a story? So, sama-sama kita nantikan 2024 nanti. Seterusnya, soalan menyimpang. Adakah panel akan tengok Shin Kamen Rider? Aku tak layan. Adakah korang akan tonton Shin Kamen Rider, panelist? Maybe. Sebab Shin Aku more of an Ultraman guy lah. Ya. But tengoklah kalau ada geng ada kaki boleh lah kot pergi tengok. Tengok review dulu lah. Sini memang aku akan tengok review dulu lah. Yeah. Alright guys, so dengan itu berakhirlah segmen ini. Apakah pendapat korang tentang Squid Game Season 2? Patutkah Netflix even do it in the first place? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu kita akan ke trailer menarik kita yang terakhir. Trailer menarik kita yang terakhir aku rasa adalah projek Netflix yang paling menarik untuk tahun 2024, iaitu adaptasi live action siri novel sci-fi The Three Body Problem. So jom kita tonton trailer dia dulu, and then aku akan bincangkan sikit sinopsis dan soalan-soalan tu dan list. Alright. Okay. Alright. Ready? 1, 2, 3. Soalan just from this trailer alone. Looks nice. Yes, looks nice indeed. Alright, synopsis untuk The Three Body Problem. Set against the backdrop of China's Cultural Revolution, a secret military project sends signals into space to establish contact with aliens. An alien civilization on the brink of destruction captures the signal and plans to invade Earth. Oh, gila babi. Alright, jadi siri Three Body Problem akan ke Netflix mulai bulan Januari 2024. Soalan pertama adalah untuk Munif ya. Apakah pendapat anda tentang showrunners Game of Thrones, iaitu D.B. Weiss dan David Benioff, lebih dikenali sebagai Thumb and Dumber ataupun D&D, kembali dengan adaptasi karya sci-fi teragung masa kini, iaitu sebuah novel Three Body Problem oleh novelis China Liu Cixin. Silakan. Menang banyak award sci-fi award from around the world, daripada western world dan juga eastern world. So silakan. Dia macam mana Nick cakap lah, kalau korang tak tahu, and aku pun baru je tahu, sebab since trailer ni keluar aku intrigue, cerita ni pasal apa kan. Lepas tu start aku buat some deep dive, aku find out yang yang ni it's a Chinese based novel. Dia trilogy sebenarnya, ada 3 buku. And bila aku start baca buku-buku dia online, and then aku bersembang dengan Reddit communities dia and groups-groups yang discuss pasal buku ni, wow guys, mind blown guys. This is a sci-fi tour de force bro. This is peak sci-fi, and aku tak main-main bro. Aku bila tengok trailer, knowing what the story is about, and you literally have seen nothing. Yang trailer tu secebis daripada how crazy this show is really about. Seriously, I'm not kidding. Sebab macam kata, cerita ni is a trilogy, and aku suka sebab the author ni dia banyak buat research into astrophysics sebab dia ni jenis the writer ni dia ada that
orang kata HP Lovecraft punya passion tau, in the fear of the unknown. Tu one of the things yang inspires you. Dia rasa the vastness of the universe tu is effing scary, and dia try terjemahkan benda tu in dalam dia punya writing. So tapi it's more than that. It's not just macam space scary. Dia memang it's a true blue sci-fi punya cerita written by a big sci-fi fanboy tau. Just to name a few things yang kau boleh jumpa dalam buku ni, dia ada pasal political drama, dia ada pasal nihilism, dia ada pasal depression, dia ada banyak benda yang mind blown. Dia cerita dia spanning daripada zaman-zaman Constantinople dulu sampailah ke human punya space age. Bila kau duk sembang pasal nanotech dalam semua sci-fi movie, dia dah duk sembang pasal picotech, dimensions dalam other movie yang pakai untuk travel lah. Dalam cerita dia cakap saya how to weaponize dimensions, how does that even look like tau. So benda-benda ni semua ada dalam this trilogy of novels ni. Memang gempak Tapi untuk bagi korang maybe aware sikit dengan the premise yang actually kau pun boleh tengok from the trailers and synopsis yang Nick cakap tadi, is that dia cakap saya dealing pasal alien, what a probable alien invasion and macam mana humans akan deal dengan benda tu. Tapi having said that, untuk manage kau punya expectation sikit, since they pun akan directly be adapting the first book lah aku rasa for the first season, is that sekarang dia takkan jadi don't imagine Star Wars ke Starship Troopers lah, macam diorang datang lawan dengan pistol laser, lawan dengan alien creature feature lah. It's not that kind of show. Tapi it's more to macam mana the beauty of this novel, or at least the first novel ni, dia buat kau rasa dari sudut macam everyday people, kalau kau tahu there's an alien invasion coming your way, how will you react kan? What will you do? How will the government react? What will the government do? Lepas tu at the same time, kau tak nampak alien tu macam datang, tapi macam dia punya presence tu dirasai, effect dia macam dirasai, macam dia seram lah. Walaupun benda tu tak datang orang kali hijau benda semua kan. So the beauty of the show tu is that fear in the things that you don't see. Macam aku cakap tadi, that fear of the unknown. Tapi don't worry, bukanlah kata dia macam cerita ni macam bosan aja, macam tak ada apa jadi kan. Jangan risau, escalation tu akan ada. Cuma at the start of the premise dia more to ni lah, depa aware something is coming, but then what happens before the coming of whatever that thing is. The first season aku rasa akan more to explore that, sebab dia pun pakai tajuk buku yang sama with the first book lah. Having said that, aku pun nak sentuh sikit pasal, kalau kau fikir kenapa D&D involved dengan cerita yang macam ni does this look like something within depa punya lane kan? Believe it or not, and aku pun benci tau D&D ni pasal what they did to the final 2 seasons of Game of Thrones. Tak apa bro, buku ni dah habis. Buku ni dah siap. That's the thing. Betul, that's the thing. Sebab aku is actually quite intrigued and quite positive tau dalam menunggu cerita ni. Aku rasa it's going to be good. I have a feeling. And this is because of 2 factors tau. Number 1, macam Nick sebut tadi lah, buku dia dah habis tau. It's done. The book is done. So dia takkan ada that same problem with the whole J.R. Martin tak siapkan buku dia tu, D&D pergi autopilot tu jadi sampah. Cerita ni dah siap. It's a trilogy, habis. The other thing pula is that this show is a lot more similar to Game of Thrones than you know. Walaupun kau fikir dia sci-fi apa semua kan. Sebab buku ni sebenarnya aku tak terkejut lah yang bukan some Chinese filmmaker yang pergi adapt this into a big budget punya production ke benda, pasal it's actually quite critical juga about China and all this macam totalitarian punya regime so to speak tau. So kau bayangkan, kau dalam kerajaan, kau duduk di bawah naungan kerajaan yang tindas kau, and then ada alien invasion, kau tahu ada alien invasion akan datang dalam sekian-sekian waktu kan. Kenapa kau cakap pasal dia ada this defeatism and nihility punya theme dalam story ni, is that okay,
bila kau tahu ada threat ni mendatang, dia kan ada certain groups yang aku nak bargain dengan this whoever yang datang ni, bargain and just puak-puak aku je selamat. Then ada another group yang more to curious, macam kenapa kau datang? Kau ada masalah ke? Maybe we can work together to solve this problem instead of kita bunuh each other. And then ada another group yang aku cakap the nihilist ni, depa ni pula aku pun this world sucks, kena tindas, the world is unfair semua. Depa do everything they can to sabotage human punya efforts untuk counter invasion ni. So, bunuh kami, destroy bumi ni, screw this world kan, fuck off. So dia ada faction-faction macam Game of Thrones lah. You know, so macam Game of Thrones. So kalau ada pok manusia with the news of the invasion ni, and this invading force, kau boleh equate it to the White Walkers lah. Dia macam threat yang looming, impending, tapi kau tunjuk between the humans, how do they deal with it, what do they do, what are the alliances, what's the plan, what's the goal, what's the twist, where's the betrayal, where's the whatever. But in the end, the White Walkers, aka the aliens in this show, akan datang. So this show is a lot closer to Game of Thrones than you realize tau. And considering cerita ni pula, unlike the Game of Thrones book, memang dah habis, you know, so the first 5-6 seasons of Game of Thrones yang korang suka sangat tu, there's no reason why they can't replicate that for this series tau. And then end it perfectly sebab cerita dia memang dah habis. So sorry to say, aku memang sangat hype and hopeful pasal cerita ni, especially as a sci-fi fan, and especially knowing the full trilogy story dia macam memang gempak gila-gila babi. So D&D, this is your chance at a redemption. If you somehow screw this up juga, screw you guys tau. Because there's every reason for you to succeed tau. Buku pun dah siap, and cerita yang lebih kurang ada vibe Game of Thrones juga. If this doesn't redeem you, then retire guys. Step out of the industry. So kita ada soalan seterusnya untuk Hadi sebagai seorang kaki Game of Thrones, apakah pendapat anda tentang D&D Taman Number kembali ke TV selepas kau terbakar dengan season finale Game of Thrones? Silakan. Adakah kau teruja dengan apa yang Munif dah cakap tadi, buku dah habis? Oh yes, tema sama so apa khabar? Dia sebenarnya masa bila aku tengok list of things that we going to discuss this night, cerita 3 body problem ni aku tak tengok trailer dia. Aku tak tahu cerita pasal apa benda. So of course this is the most least hype dalam senarai things that we talk about lah kan. But then after dengar Munif punya explanation about this law, then aku rasa macam okay. If they do it really carefully and they do it exactly the same as how they treat Game of Thrones the first season until the 6th season, then this will be 2024 best series lah for me lah. Cuma dia nak lagi bagi aku lagi yakin cerita ni akan this series akan memang betul-betul jadi the most hype series for 2024 kalau the platform is on HBO. Aku tak diss Netflix ke apa benda lah, but for me lah, untuk series adaptation daripada book ke apa benda kan, tak kisahlah sci-fi ke medieval ke benda ke, there's a different layer tau yang HBO applied to the series tau, compared to Netflix. So hopefully memang betul lah apa yang Munif cakapkan tu, dan aku faham ramai concern sebab D&D ni because of the season 8 dekat JOT. Itu aku kata betapa pentingnya sebenarnya sesuatu ending tu, sebab ending sesebuah cerita ataupun sesebuah series mempengaruhi perspektif audience terhadap siri ataupun cerita tersebut. Contohnya lah aku ambil cerita Transformers Rise of the Beast kan. Ramai yang puji, geng-geng basport semua puji macam hebat gila kan. Sebab apa? Sebab the ending, it's not the story, it's the ending, the final part. So walaupun cerita tu daripada awal membosankan ke apa ke, 1.5 jam bosan,
tiba-tiba 30 minit terakhir tu macam gempak dia bagi kan. Kau lupa je 1.5 jam tu. Kau ingat yang hujung dia je. Same case dengan Game of Thrones. The season 1 sampai ke season 6 really good, really damn good. Tapi sampai ke season 7 dengan season 8 dia letak benda yang memang banyak bagi fans marah apa semua. Sampai kan orang lupa yang D&D ni buat Game of Thrones really good daripada season 1 sampai ke season 6. Orang lupa. And sekali lagi nak di-remindkan, dia adapt cerita yang tak siap. Maksudnya kita dah tahulah apa kelemahan D&D ni. Dia tak boleh buat cerita dia sendiri. Dia kena adapt daripada source material, daripada kerja orang lain, divisualisekan, yang tu dia pandai. Itu sebab kalau tak, aku agak kesian lah juga sebenarnya dengan D&D ni. Bila orang ramai kecam kan, sebab orang lupa dia buat Game of Thrones tu sebenarnya bagus. Just the ending season je, the final season je. Sampaikan dia dapat banyak job tau. Banyak gila job dia dapat daripada Star Wars lah, benda semua kan. Suddenly disebabkan season finale tu sucks, terus hilang job dia semua. Terus tak dapat. Nasib baiklah. Nasib baiklah Netflix. Tu orang tak faham sebenarnya. Sepatutnya kalau kau tengok D&D sebagai seorang yang adapt complete source material, diorang sangat bagus. Diorang sangat bagus. So, that's why mungkin apa itu yang Netflix nampak. Okay. Novel Three Body Problem ni dia dah lengkap. Daripada buku pertama sampai buku 3 dah habis, dah tamat dah pun. Dia tak perlu fikir-fikir dah. Dia dah boleh rangka the foreshadowing of the third book, of the third season, ke the final season dekat dalam third season dia. Dah boleh letak all the ending, all the foreshadow, all the daripada ending tu masuk ke the first one. So dia tak payah risau. This character pergi kat mana? Apa kita nak buat dengan kita? Dia dah tahu. Karakter ni apa ending dia, karakter ni apa ending dia. So dah boleh letak semua karakter-karakter tu di tempat yang sepatutnya dekat dalam season yang pertama ni. So bagi aku sayang bila waktu D&D dia buat season 8 tu ramai yang dah tak percayakan dia. Even sampai sekarang pun ramai yang tak percaya, ramai yang macam okay, kita nak adapt cerita, kita nak adapt buku Three Body Problem. Lepas tu who's the showrunner? D&D. Terus macam, D&D? Padahal kau lupa, dia okey. Bukan tak okey. So, itulah aku, but yes. Daripada apa yang Munif cakap tadi tu, aku juga memang aku tak tahu cerita dia pasal apa. But if they treat this series, maybe it's not really the same lah. Of course, it will never be as the same as Game of Thrones. Tapi kalau vibe tu ada, kita dah lama tu tak dapat sci-fi yang betul-betul macam sci-fi series yang betul-betul high end tau. And daripada trailer tu, aku rasa kan this series lagi cinematic daripada Rebel Moon. Lagi rasa bigger scale tau daripada, walaupun daripada Netflix. Aku quite surprised. Masa aku tengok dia punya trailer tu, aku ingat macam, is this macam Apple TV Plus ke? Ni macam HBO ke? Sebab very immersive tau. Itu baru daripada trailer. Belum daripada series dia betul. So hopefully they can deliver lah the series. And apa tadi dekat lupa dah. Aku harap sebab satu lagi, kadang-kadang concern tu tetap kena ada jugalah. Walaupun kita tahu macam cerita dia dah habis tu, kita kena ingat satu lagi director yang pandai adapt, tapi bila dia dah adapt lagi sekali cerita lain tak berjadi, which is Peter Jackson. Macam Peter Jackson, dia adapt Lord of the Rings, memang bagus gila ada adapt kan. Walaupun kita tahu law dia besar sangat, tak boleh nak adapt semua. Dia masuk The Hobbit, dia ter-overboard. Tersyok sendiri. Dan lepas tu dia tinggalkan Lord of the Rings punya buku, dia adapt Mortal Engines pula. Tiba-tiba flaw. So maksudnya dia tak boleh adapt semua. So yes, D&D satu je lah concern dia. Kita pernah tengok dia adapt medieval story, fantasy series. Bagus dia buat, tapi ni adalah sci-fi totally, walaupun dia boleh masukkan buat Game of Thrones, but
secara luarannya is so very different than Game of Thrones. Dia punya genre tu. So yes, sikit concern tu memang ada lah. Dan actually aku quite concerned that also is on Netflix. So dia akan drop semua episod. So dia Ya, akan betul. satu Betul, minggu, betul. satu Oh, that's up, weekend untuk catch semua orang punya attention. Oh, aku Lepas tu gila orang benda semua tu. akan lupa dah. Orang takkan bincang dah. betul. 3 bulan kemudian, 6 bulan kemudian. So yes, maybe it should have been a HBO show. It's gonna be questionable whether it will work as a Netflix show. HBO show 6 to 8 episode. Setiap episode 60 to 70 minutes. Yeah. That will be cool. Alright guys, so apakah pendapat korang tentang siri terbaru daripada D.B. Weiss dan juga David Benioff, iaitu adaptasi sci-fi fantasy The Three Body Problem? Bagi tahu kita orang di dalam comment section di bawah. Dengan itu, aku rasa berakhirlah kita punya sesi malam ini. Terima kasih kepada 40 hingga 70 orang yang menonton tonight. Thank you guys. Dah lama kita tak buat bedah. Join us tomorrow di mana kita bakal bedah 5 trailer filem-filem daripada Hollywood. Dan I think kalau kita dapat semua panelis, maybe hari Rabu ni kita akan buat spoiler talk untuk Across the Spider-Verse. So Yeah. terima kasih kepada para panelis kita, iaitu Hadi, Kaki review kita, dan juga Munif, Kaki Kaiju. Thank you for joining guys. Jumpa lagi di malam-malam yang lain. Majulah fandom untuk negara. Bye guys.